Action verbs. Blow. Blow. Fly. Fly. Fall. Fall. Wink. Wink. Beat. Beat. Sweep. Sweep. Lick. Lick. Feed. Feed. Slap. Slap. Sleep. Sleep. Chew. Chew. Cry. Cry. Angry. Angry. Sing. Sing. Watch. Watch. Poop. Poop. Drawn. Drawn. Attack. Attack. Hang. Hang. Right. Right. Drink. Drink. Put. Put. Scream. Scream. Give. Give.